Mata. Mata. Tanglinga. Telinga. Doka. Luka. Lalan. Jalan. Luma. Rumah. Arang. Arang. Koto. Kutu. Ayam. Ayam. Aku. Aku. Kami. Kami. Kita. Kita. Kamu. Kamu. Kakak. Kakak. Sepat. Empat. Lima. Lima. Enam. Enam. Puluh. Sepuluh. 50. 50. Pilih. Pilih. Mantap. Mentah. Matawa. Ketawa. Matokatok. Mengantuk. Lalang. Larang. Cocok. Cucuk. Rekan. Tekan. Ini. Sini.